Plan perancang berhubung pembangunan kampung baru sudah dikenal pasti dan pembentangan mengenai perkara itu akan dibuat minggu hadapan. Ahli Parlimen Titi Wangsa, Datuk Seri Dina Harun berkata, pihaknya sedang menunggu perbadanan pembangunan kampung baru untuk memberikan taklimat penuh mengenainya. Beliau berkata demikian ketika ditanya berkenaan perkembangan kawasan segitiga emas itu di Kuala Lumpur pada Khamis. Terdahulu beliau menghadiri program sumbangan sekolah di kawasan Parlimen Titi Wangsa di Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Wilayah. Sebanyak 33 sekolah termasuk Sekolah Rendah Kebangsaan, Sekolah Menengah Kebangsaan, Sekolah Agama dan Sekolah Kebangsaan Jenis Cina. Masing-masing menerima sumbangan wang tunai untuk kegunaan sekolah daripada pejabat Ahli Parlimen Titi Wangsa. Dia macam yang kita laporkan itulah, masih ada dalam jangan dah ada perancangan yang dibuat. Saya masih lagi menunggu daripada perbadanan kemajuan kampung baru untuk bagi taklimat. Patutnya 2 minggu lepas tapi dia postpone. Minggu depan. So saya tak boleh nak komen. Sementara itu, dalam perkembangan lain, beliau yang juga Ketua Serikandi Parti Peribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu mengulangi pendiriannya untuk mempertahankan jawatan itu pada pemilihan parti akan datang.